Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsut tasiu, pelajaran ke-9. Al-juzul awal. Man hazar rajulu? Man hazar rajulu? Siapa laki-laki ini? Siapa laki-laki ini? Huwa Abbasun. Dia Abbas. Huwa Abbasun. Dia Abbas. Abbasun tajirun. Abbas seorang peniaga, seorang pedagang. Abbas seorang peniaga. Abbasun tajirun ghaniyun. Tajirun ghaniyun. Abbas seorang peniaga kaya. Abbas seorang peniaga kaya. Ghaniyun kaya. Ghaniyun. Tajirun. Sini ada tanwin. Tajirun ghaniyun. Tajirun manut. Ghaniyun naat. Tajirun manut. Ghaniyun sini ada naat. Hamidun mudarrisun. Hamid seorang guru. Hamidun mudarrisun. Hamid seorang guru. Ini bukan naat manut. Ini mubtada dan khabar. Hamidun khabar. Mudarris Hamidun mubtada. Mudarrisun khabar. Kenapa ini tidak boleh khabar? Hamidun marfa proper noun isim alam. Hamidun ada marfa definite. Mudarrisun ada nakira. Mudarrisun ada nakira. Kalau sifat, kalau not ikut manut. Silakan tutup mic, ada buka mic sih. Tolong tutup mic. Oke, sebentar. Oke. Okay. Amil morfa dan mudarrisun ada nakira. Naat manut dua-dua morfa atau dua-dua nakira. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid seorang guru baru. Hamid seorang guru baru. Mudarrisun jadidun. Seorang guru baru. Mudarrisun muzakkar maskulan, jadidun muzakkar juga maskulan. Mudarrisun itu singular, mufrad, jadidun mufrad juga. Mudarrisun ada nakira, jadidun ada nakira juga. Ini naat dan manut. Mudarrisun naat, jadidun mudarrisun manut, jadidun naat. Ma haza, apa ini? Ma haza, apa ini? Haza tufahun, ini apple. Haza tufahun, ini apple. At tufahu fakihatun lazizatun. At tufahu, ini mubtada. Fakihatun lazizatun, buah yang lezat. Fakihatun buah lazizatun lazat. Fakihatun muannas feminine. Lazizatun muannas juga. Fakihatun ada marfu, lazizatun pun ada marfu juga.
Fakatun ada tanwin, lazizatun ada tanwin juga. Fakatun ada singular, mufrad lazizatun ada singular juga. Fakatun manut, lazizatun lazat ini not. Ma zalika apa itu? Zalika usfurun, zalika usfurun. Ini itu ada usfur, itu burung kicil. Usfur burung kicil. Usfur. Okay. Usfur ini ada burung, ini ada usfur. Kalau bahasa Indonesia tak tahu apa. Al usfuru tairun saghirun. Usfur ada burung kecil. Usfur ada burung kecil. Tairun saghirun, tairun muzakkar. Maskulin muzakkar, saghirun muzakkar juga. Tairun singular, mufrad. Saghirun singular juga. Akhirnya ada tanwin, tairun. Saghirun pun ada tanwin juga, dua tama. Saghirun. Tairun ada itu mufrad, dan tairun ada muzakkar, dan tairun ada marfu. Oke. Tairun man'ut, saghirun, kecil, ini not. Al-lughatul arabiyatu. Al-lughatul arabiyatu, lughatun sahalatun. Al-lughatul arabiyatu, mubtada. Lughatun sahalatun. Lughatun mu'annas. Sahalatun mu'annas juga. Lughatun singular, mufrad. Sahalatun singular, mufrad juga. Lughatun nakira. Ada tanwin, lughatun nakira, sahlatun ada nakira juga. Lughatun ada mufrad singular, sahlatun ada singular juga. Lughatun man'ut, sahlatun mudda ini nat. Bahasa Arab yang mudda, bahasa Arab bahasa yang mudda. Al arabiyatu lughatun sahlatun. Bahasa Arab, bahasa yang mudah. Terus, Al-Arabiyatu, lughatun jamilatun. Al-Arabiyatu, mubtada. Lughatun jamilatun. Bahasa yang indah. Bahasa yang indah. Bahasa Arab ada bahasa yang indah. Lughatun man'ut, jamilatun indah, ini nat. Ammarun talibun mujtahidun. Ammarun mubtada, subject. Talibun seorang pelajar. Mujtahidun rajin. Mujtahidun rajin. Ammar adalah pelajar yang rajin. Ammar adalah pelajar yang rajin. Talibun. Talibun itu muzakkar. Mujtahidun muzakkar juga. Masculine. Talibun singular. Mujtahidun singular juga. Talibun marfu. Ada nakira. Talibun ada nakira. Ada dua dhamma. Mujtahidun pun ini nakira juga. Mujtahidun ada dua dhamma. Talibun singular, mujtahidun singular juga. Talibun manut, mujtahidun rajin itu nat. Wa mahmudun talibun kaslanu. Mahmudun. Mahmudun ini mubtada. Talibun kaslanu. Talibun manut. Kaslanu ini not.
adjective yang akhirnya ada alif dan nun tidak boleh tanwin. Adjective sifat naat yang akhirnya ada huruf alif dan nun tidak boleh tanwin. Kaslanu satu dama. Talibun kaslanu. Talibun muzakkar, kaslanu muzakkar juga, talibun singular, kaslanu singular juga, talibun nakira, kaslanu nakira juga. Ini mabnu minasarf tidak boleh tanwin. Talibun man'ut, kaslanu naat. Man anta. Man anta. Kamu siapa? Siapa kamu? Ana talibun. Saya seorang pelajar, saya seorang murid, siswa. A anta talibun jadidun. A anta talibun jadidun. Apakah kamu pelajar baru? Talibun jadidun. Talibun jadidun. Anta talibun jadidun. Apakah kamu pelajar baru? Talibun ada man'ut, jadidun ada naat. Talibun nakira, jadidun nakira. Talibun muzakkar, jadidun muzakkar juga. Talibun ada tanwin, jadidun ada tanwin juga. Oke. Naam, ya ana talibun jadidun. Ya, saya pelajar yang baru. Saya pelajar baru. Talibun man'ut, jadidun khabar. Okay. Siapa yang mau baca? Angkat tangan silakan siapa yang mau baca. Oke. Okay. Azadia. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-Darsut-Tasi'u, pelajaran ke-9. Man hadzal rajulu, siapa lelaki ini? Mi'rab sekali ke Ustaz? Ya, siapa lelaki ini? Betul ini. Siapa lelaki ini? Man khabar hadza mubtada. Huwa ambasun. Man hadza rajulu. Man apa? Man khabar hadza mubtada. Hadza mubtada. Ar-rajulu badal. Okay. Okay. Huwa ambasun. Dia ampas. Huwa mubtada ampas khabar. Okay. Abbasun tajirun. Abbasun mubtada tajirun khabar. Abbas seorang peniaga. Abbasun tajirun ghaniyun. Abbas seorang peniaga kaya. Abbasun mubtada tajirun khabar. Man'ut ghaniyun na'at. Okay, ulang lagi. Abbasun tajirun ghaniyun. Abbas seorang peniaga kaya. Okay. Abbas mubtada tajirun khabar man'ut ghaniyun na'at. Okay, good. Tajirun man'ut ghaniyun na'at. Okay, next. Hamidun mudarrisun. Hamid seorang guru. Hamid mubtada mudarrisun khabar. Okay. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid seorang guru baru. Mudarrisun man'ut. Jadi dun naat. Okay, good.
Ma haza? Apa ini? Ma khabar haza mubtada? Okay. Haza tufahun. Ini apple. Haza mubtada. Tufahun khabar. At-tufahu fakihatun ladzatun. Apple buah yang lazat. Okay. At-tufahu mubtada. Fakihatun khabar. Wa man'ut ladzatun na'at. Na'at. Okay. Ma zalika? Apa itu? Zalika usfurun. Itu burung kecil. Okay. Zalika mubtada usfurun khabar. Al-usfuru ta'irun saghirun. Burung. Burung kecil ada burung itu? Burung kecil. Burung kecil itu burung kecil. Okay. Ta'irun. Man'ut, saghirun, na'at. Al-Arabiyyatu lughatun sahlatun. Al-Arabiyyatu mubtada, lughatun khabar, wa man'ut sahlatun, na'at. Terjemahan, bahasa Arab, bahasa yang mudah. Okay, bahasa Arab, bahasa yang mudah. Sahlatun, mudah. Mudah. Al-Arabiyyatu lughatun jamilatun. Bahasa Arab, bahasa yang indah. Al-Arabiyyatu mubtada lughatun khabar wa man'ut jamilatun na'at. Ammarun. Talibun mujtahidun. Ammar seorang pelajar yang rajin. Ammar mubtada, talibun khabar wa man'ut mujtahidun na'at. Wa Muhammadun talibun kaslan. Mahmudun. Wa Mahmudun talibun kaslanu. Dan Mahmud seorang pelajar yang malas. Okay. Mahmudun mubtada, talibun khabar wa man'ut kaslanu na'at. Kaslanu na'at, malas. Okay. Malas. Man anta? Kamu siapa? Man khabar, anta mubtada. Ana talibun. Saya seorang pelajar. Ana mubtada talibun khabar. Aanta talibun jadidun. Adakah awak seorang pelajar baru? Anta alif a harfu istifham. Anta mubtada talibun khabar wa man'ut. Jadi jadidun na'at. Na'am. Na'am. Ana talibun jadidun. Ya, saya seorang pelajar baru. Okay, talibun man'ut jadidun na'at. Okay. Terima kasih. Okay, siapa nama sama-sama jalan? Sama-sama. Siapa nak baca? Angkat-angkat yang mau baca. Nur Tipa.
Ya Ustaz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Man haza ar-rajilu? Hazar rajulu. Man hazar? Man hazar rajilu? Siapa laki-laki ini? Man khabar haza mubtada. Okey. Huwa Abbasun. Ar-rajulu badal. Ar-rajulu ini badal. Ar-rajulu badal. Badal. Huwa Abbasun. Dia Abbas. Huwa mubtada. Abbasun khabar. Khabar. Abbasun tajirun. Abbas adalah seorang peniaga. Abbasun mubtada. Tajirun khabar. Abbasun tajirun waniyun. Abbasun mubtada. Tajirun manut. Manut waniyun na'at. Okay. Hamidun mudarrisatun. Mudarrisun. Pelan-pelan. Hamidun. Pelan-pelan. Slow-slow. Hamidun mudarrisun. Hamidun mudarrisun. Okay, Hamidun, Hamid adalah seorang guru. Hamidun mubtada, mudarrisun khabar. Khabar. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid adalah seorang guru baru. Okay. Hamid khabar, mudarrisun man'ud, jadidun na'at. Na'at. Mahaza, apa ini? Mahabar, ma mubtada haza khabar. Ma khabar, ma khabar haza mubtada. Oh, terbalik eh. Ha. Ma khabar haza mubtada. Haza tufahun. Ini buah apple. Okay. Ini haza adalah mubtada. Tufahun khabar. Okay. At-tufahu fahikatun lazizatun. Buah apple ini lazat. At-tufahun mubtada. At-tufahu mubtada. Fahikatun manut lazizatun adalah na'at. Mazalika, apa ini? Apa itu? Apa itu? Mazalika apa itu? Mahabar? Mahabar zalika mubtada. Okey. Zalika usfurun. Itu anak burung kecil. Zalika mubtada. Usfurun khabar. Itu burung kecil. Itu burung kecil. Yeah. Oh. Zalika mubtada usfurun khabar. Usfuru ta'irun. Al-usfuru ta'irun sawiratun. Al-usfuru ta'irun sawirun. Burung kecil. Tak tahu apa Ustaz? Burung kecil itu ada burung kecil. Itulah. Oh, burung kecil itu ada burung kecil. Iyalah. Terus macam mana maksudnya? Al-usfuru mubtada, ta'irun man'ud, sa'irun na'at. Na'at. Burung kecil itu adalah burung kecil. Oh. Okay. Al-Arabiyatu lughatun sahlatun. Bahasa Arab mudah. Al-Arabiyatu mubtada lughatun man'ud sahlatun na'at. Al-Arabiyatu lughatun jamilatun. Bahasa Arab yang indah. Okey. Bahasa Arab
bahasa Arab bahasa yang indah. Bahasa Arab bahasa yang indah. Bahasa Arab bahasa yang indah. Al-Ari al-Arabiyatun ada mubtada lughatun lughatun khabar. Okey. Ustaz. Lughatun khabar. Jamilatun na'at. Na'at. Menurut bagaimana? Pada lughatun. Lughatun. Okey. Lughatun menurut jamilatun na'at. Ammarun qalibun mujtahidun. Ammar seorang pelajar yang rajin. Okay. Ammarun mubtada qalibun man'ut mujtahidun na'at. Wa Muhammadun qalibun Mahmudun. Wa Mahmudun qalibun kaslanu. Kaslanu. Okey. Dan Muhammad dan Mahmud adalah dan Mahmud seorang pelajar yang malas. Okey. Mahmudun adalah mubtada qalibun man'ut kaslanu na'at. Nah. Man anta? Siapa awak? Man habar anta? Mana khabar? Man mubtada asal. Man habar anta mubtada. Ya. Ana talibun. Saya seorang pelajar. Ana mubtada talibun khabar. Ha anta talibun jadidun? Apakah kamu pelajar baru? Ha anta mubtada. Talibun man'ut jadidun adalah na'at. Na'am. Ya. Ana talibun jadidun. Ya, saya pelajar baru. Ana mubtada talibun man'ut jadidun adalah na'at. Betul Ustaz. Terima kasih. Okey, sama-sama. Okey, terus siapa yang mau? Siapa yang mau angkat tangan? Silakan angkat tangan. Siapa yang mau baca? Cuma terjemahkan saja. Okey, Mutiara. Ya, Ustaz. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Man hazar rajulu? Hazar rajulu. Man hazar rajulu? Siapa lelaki ini? Wa Abbasun. Dia Abbas. Abbasun tajirun. Abbasun tajirun. Abbas seorang peniaga. Abbasun tajirun ghaniyun. Abbas seorang peniaga yang kaya. Hamidun mudarrisun. Hamid seorang guru. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid seorang guru yang baru. Ma hadza? Apa ini? Hadza tufahu. Tufahun. Ini tufahun. Hadza tufahun. Ini sebiji apel. Ini apple. At-tufahu fakihatun ladzizatun. Apple buah yang lazat. Madzalika apa itu? Dzalika usfurun. Itu burung kecil. Al usfuru ta'irun saghirun. Burung kecil. Burung kecil itu burung yang kecil. Burung yang kecil. Okey. Al-Arabiyatu lughatun sahlatun.
Bahasa Arab, bahasa yang mudah. Very good. Mudah. Bahasa yang mudah, bahasa yang senang. Mudah. Al-Arabiyatu lughatun jamilatun. Bahasa Arab, bahasa yang cantik. Okay, bahasa yang indah. Cantik, indah, bahasa yang indah. Ammarun talibun mujtahidun. Ammar seorang pelajar yang rajin. Wa Mahmudun talibun kaslanu. Dan Mahmud pelajar yang malas. Man anta, siapa awak? Ana talibun, saya pelajar. A anta talibun jadidun, adakah awak pelajar baru? Apakah anda pelajar yang baru? Naam, ana talibun jadidun. Ya, saya pelajar yang baru. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama. Okey, kita kan selesai sini saja. Nanti besok sambung lagi. Ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama.